macaroni. RM3. Okey. Ah, ini macaroni goreng. Bukan mi goreng eh? Bukan. RM3 juga. RM3, okey. Spaghetti salted egg. Salted egg. Ada, nanti garing gitu. Saya buat aja. Nah, saya bagi ayam lagi. Dan biasa ini chicken chop. RM7. Lagi? Grilled chicken. RM7. Jambu sosis. Dalamnya ada cheese. Oh, okey. RM5. RM5. So, ini veggie dia lah. Ini saya sekali. Ha, veggie lah. Veggie macam ni, RM3 lah. Ini close off. Satu scoop RM3. Okey. And mashed potato lah. Satu scoop RM3. Wow. Okay. Ini buat sendiri. Buat sendiri. Sedap. Pepper. Limpas kita. Ini mushroom. Kat sini RM1 free refill.